Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua murid. Apa khabar? Cikgu harap semua murid sihat dan sentiasa bersemangat sepanjang hari. Nama cikgu, Cikgu Amirah Nurhanis, mengajar di SMPKB Shah Alam di bawah kursus penyediaan dan pembuatan makanan tahap 2 Sijil Kemahiran Malaysia. Isyarat nama cikgu HS. Sebelum memulakan pembelajaran pada hari ini, murid-murid sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik. Pada episod kali ini, pembelajaran adalah berasaskan hidangan beras dan farinaceous. Amali yang akan cikgu tunjukkan pada hari ini adalah mi goreng mama. Murid-murid sudah bersedia? Jom ke paparan yang seterusnya. Baiklah murid-murid. Adakah murid-murid pernah mendengar perkataan farinaceous sebelum ini? Mesti murid ingin tahu kan apakah yang dimaksudkan dengan farinaceous. Mari cikgu tunjukkan. Farinaceous adalah makanan yang mempunyai zat karbohidrat yang tinggi. Antaranya ialah mi, beras, pasta dan bijirin. Selain itu, makanan ini juga turut membantu memberi tenaga kepada manusia. Sebentar tadi, cikgu ada sebutkan 4 contoh zat makanan berkarbohidrat tinggi. Masih ingat? Bagus! Tahukah murid-murid, mi goreng mama adalah sajian yang berasaskan farinaceous. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid pernah menyediakan mi goreng mama? Pernah? Jom cikgu tunjukkan. Sebelum mula memasak, murid-murid perlulah mengetahui terlebih dahulu bahan-bahan yang diperlukan dan proses pra-penyediaannya. Ini adalah penting supaya di akhir pembelajaran ini, satu, murid dapat menyediakan satu hidangan mi goreng mama yang betul. Kedua, murid boleh menghias dan menghidang sajian mengikut kreativiti sendiri. Baiklah murid-murid, seperti yang murid-murid dapat lihat di hadapan cikgu, terdapat bahan-bahan yang diperlukan untuk menghasilkan mi goreng mama. Thank you.
Mari saksikan bahan-bahan ini. 100 gram mi kuning. Mi kuning perlulah dicelur 1 hingga 2 minit dan dituskan. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid tahu mengapa mi kuning harus dicelur terlebih dahulu? Tahu? Jawapannya adalah untuk pengetahuan murid-murid, mi kuning mengandungi bahan kapur di dalamnya. Jadi, mi perlu dicelur 1 hingga 2 minit untuk membuang bahan kapur tersebut. Maklumat tambahan untuk murid-murid, cikgu ingin kongsikan di sini, mencelur mi juga bertujuan untuk mendapatkan tekstur mi yang lembut. Bahan seterusnya, 1/2 biji kentang dipotong 8 dan digoreng. 1 keping tahu digoreng dan dipotong 8. 20 gram kacang tanah digoreng dan dikisar. 2 keping cucur udang dipotong 8. 2 camca besar minyak masak. 2 ulas bawang putih. 1 camca besar cili kisar. 20 gram isi ayam dipotong dadu. 6 ekor udang perlu dibersihkan dan dituskan. 1/2 cawan stok ayam. 1 camca besar kicap manis. 1 camca besar sos cili. 1 camca besar sos tomato. 3 batang sawi hijau dicuci, diasingkan batang dan daunnya. Untuk pengetahuan murid-murid, sayur mempunyai pasir yang melekat padanya. Jadi, mestilah dicuci dengan bersih agar selamat untuk dimakan. Batang sawi hijau adalah lebih keras berbanding daunnya. Oleh itu, masa memasak adalah sedikit lama untuk memastikan batang sawi menjadi lembut. 1 biji telur. 1 biji tomato perlu dibahagikan kepada 6 bahagian. 10 gram tauge dibersihkan dan dituskan. 1/4 camca teh garam. 1/4 camca teh gula. 1/4 camca teh lada sula. Untuk bahan hiasan pula, cikgu telah sediakan 1/2 biji cili merah dihiris serong. 1 tangkai daun sop dipotong kasar. 1 tangkai daun bawang dipotong kasar. 1 camca besar bawang goreng. Dan 1 biji limau kasturi dipotong 2. Baiklah murid-murid, kalau tadi cikgu telah tunjukkan bahan-bahan dan pra penyediaan, tanpa berlengah lagi, jom cikgu tunjukkan cara-cara menyediakan mi goreng mama. Jom mula memasak.
Panaskan kuali dan masukkan minyak. Api tak perlu terlalu besar ya, murid-murid. Boleh masukkan bawang putih. Masak bawang putih ini sehingga naik bau dan kekuningan. Okey, sekarang bau dia telah naik tapi masih belum kuning ya. Tunggu sebentar dan terus kacau. Bawang putih kita telah mula kuning. Jadi boleh masukkan cili kisar. Besar, kecilkan dia. Terus kacau dan pastikan cili kita tidak melekat pada kuali tersebut. Okay, bau dia telah naik. Kacau lagi. Okey, boleh masukkan isi ayam yang telah kita potong dadu. Terus kacau dan pastikan ayam yang kita masukkan tadi betul-betul masak dan bertukar kepada warna yang baru, iaitu warna putih. Terus kacau. Sekarang ayam kita telah mula bertukar warna. Boleh masukkan udang. Udang ini telah kita buang bahagian kepala, kulit dan telah dibuang bahagian urat di belakangnya. Udang tidak perlu terlalu lama di dalam kuali supaya mudah bertukar warna. Terus kacau. Sekarang kita boleh masukkan batang sawi hijau. Tapi sebelum itu, masukkan sop ayam. Sop ayam ini adalah 1/2 daripada cawan sahaja. Selepas masukkan air, kita boleh besarkan sedikit api ya. Biarkan ia merenih seketika. Okey, sekarang murid-murid dapat lihat ya, kita punya air stok telah mendidih sedikit demi sedikit. Boleh masukkan batang sawi hijau. Tujuannya adalah untuk melembutkan batang sawi hijau ini ya. Baiklah murid-murid, sekarang kita boleh masukkan cucur udang.
yang telah dipotong 8. Seterusnya, kita boleh masukkan kentang. Kentang ini cikgu telah potong kepada 8 bahagian dan telah digoreng. Tahu. Tahu juga cikgu telah goreng dahulu dan potong kepada 8 bahagian. Kacau. Seterusnya, boleh masukkan mi kuning yang telah kita celur tadi. Seterusnya, boleh masukkan kicap manis, daun sawi, sos cili, sos tomato, pastikan sayur bahagian daun tadi jadi layu. Seterusnya, boleh masukkan 1 biji telur. Tomato yang telah dipotong pada 6 bahagian. Tauge. Kacang tanah yang telah kita kisar dia tadi. Seterusnya, kita boleh masukkan gula, 1/4 gula, 1/4 garam dan 1/4 lada sulam. Kacau sehingga semua bahan-bahan sekata. Sekarang boleh tutup api. Angkat dan hias mi goreng mamak bersama bawang goreng, daun sup, daun bawang, irisan cili merah dan tidak lengkap rasanya hidangan ini tanpa limau kasturi. Okey, sekarang angkat dan hias mi goreng mamak ke dalam pinggan. Hias mi goreng mamak bersama bawang goreng. Daun sup. Daun bawang. Irisan cili merah. Dan
dan tidak lengkap rasanya hidangan ini tanpa limau kasturi. Mi goreng Mamak kini sedia untuk dihidangkan. Bagaimana murid-murid? Mudahkan menyediakan mi goreng Mamak? Bagus. Baiklah murid-murid, sebelum mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, mari ingat semula apa yang telah dipelajari pada hari ini. Apakah nama hidangan yang telah dipelajari pada hari ini? Ya, betul. Senaraikan 5 bahan masakan yang digunakan untuk menyediakan mi goreng Mamak. Pertama, mi kuning. Kedua, kentang. Ketiga, tauhu. Keempat, kacang tanah. Dan kelima, stok ayam. Soalan seterusnya, mengapa mi kuning perlu dicelur terlebih dahulu? Siapa tahu jawapannya? Ya, betul. Mencelur bertujuan untuk membuang kapur dan melembutkan mi. Bagus ya, murid-murid. Mengapakah sawi hijau diasingkan kepada 2 bahagian iaitu batang dan daunnya? Jawapannya adalah batang sawi hijau adalah lebih keras berbanding daunnya. Manakala, bahagian batang sawi memerlukan sedikit masa untuk dilembutkan ketika memasak. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat mempelajari banyak perkara hari ini. Selain dapat menyediakan satu resepi hidangan mi goreng Mamak yang betul dan sedap, cikgu juga berharap murid-murid dapat mempelajari cara-cara menghias dan menghidang sajian mengikut kreativiti masing-masing. Dalam tak sedar, sudah pun sampai ke penghujung rancangan. Akhir kata, selamat mencuba resepi yang telah cikgu ajarkan tadi. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu. Sekian, terima kasih.